Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Mazatokka Binti Malik, bernombor matrik 981104066030001. Saya pelajar dari OUM Kuala Terengganu. Hari ini saya akan bentangkan kajian kes bertajuk kecederaan akibat paip besi jatuh di tapak bina. Industri pembinaan merupakan sektor yang merekodkan kadar kemalangan yang tertinggi di Malaysia. Objek jatuh dari tempat tinggi sering menjadi punca kecerahan serius. Kajian kes ini dijalankan di sebuah tapak pembinaan di Kuantan dan menekankan pentingnya kawalan keselamatan serta latihan kepada pekerja. Seterusnya, kita pergi ke ringkasan kes. Dalam kes ini, seorang pekerja cedera di bahu kiri selepas terkena paip besi seberat 10 kg yang jatuh dari aras dua bangunan. Siasatan mendapati insiden berpunca daripada tali penikat longgar, tiada pelindungan atas dan pengawasan keselamatan yang lemah. Insiden ini berlaku pada 14 Ogos 2024 hari Rabu kira-kira jam 10.30 pagi di sebuah tapak pembinaan di Bandar Kuantan. Semasa aktiviti pemasangan paip besi dijalankan di aras dua bangunan, tali pengikat yang digunakan untuk mengangkat paip didepati longgar dan tidak diperiksa sebelum digunakan. Akibatnya, sebatang paip besi seberat kira-kira 10 kg jatuh dari aras atas dan terkena bahu kiri seorang pekerja yang berada di bawah. Mansa mengalami kecederaan tisu lembut dan perlu mendapatkan rawatan segera di hospital. Hasil sihatan mendapati tiada pelindungan atas atau helmet keselamatan mencukupi disediakan di kawasan kerja pada masa kejadian. Di sini saya mempersembahkan rajah tulang ikan atau fishbone diagram yang menggambarkan punca-punca kemalangan ini. Diagram ini dibahagikan kepada enam kategori utama iaitu pekerja, pengukuran, kaedah, persekitaran, mesin atau peralatan dan bahan. Ini adalah rajah tulang ikan. Berdasarkan rajah tulang ikan ini, kita mengenal pasti bahawa punca utama keselamatan berpunca daripada enam faktor utama. Pertama ialah faktor pekerja, di mana pekerja didapati tidak mematuhi prosedur kerja selamat dan terburu-buru menyiapkan tugasan tanpa melakukan pemeriksaan terhadap peralatan yang digunakan. Kedua ialah faktor kaedah atau penyeliaan, di mana tiada penilaian risiko seperti high rate dijalankan sebelum kerja dan pengawasan keselamatan juga tidak mencukupi semasa aktiviti berlangsung. Seterusnya, ialah faktor mesin dan peralatan. Hal pengikat yang digunakan telah usang serta tidak diperiksa sebelum digunakan dan tiada safety net dipasang untuk mengelakkan objek jatuh dari atas. Dari segi bahan pula, paik besi yang digunakan adalah berat tetapi tiada alat bantu angkat disediakan. Tambahan pula, tiada pelindung atau penahan sementara di aras atas bangunan. Faktor kelima ialah persekitaran kawasan kerja didapati tidak mempunyai zon larangan atau pita keselamatan dan tiada perlindungan atas overhead protection dipasang di bawah kawasan bertingkat. Akhir sekali ialah faktor pengukuran atau pemantauan di mana rekod pemeriksaan keselamatan tidak dikemas kini dan tiada audit keselamatan dijalankan secara berkala. Kesimpulannya, kemalangan ini berlaku disebabkan oleh gabungan kelemahan dalam aspek manusia, prosedur peralatan dan pengurusan keselamatan di tapak bina. Hasil analisis mendapati kemalangan ini berpunca daripada kelemahan menyeluruh dalam sistem keselamatan dan pengurusan risiko di tapak bina. Walaupun kecederaan yang dialami tidak membawa maut, insiden ini menunjukkan betapa mudahnya kemalangan berlaku sekiranya kawalan keselamatan diabaikan. Masalah utama adalah tiada penilaian risiko dilakukan sebelum kerja dimulakan serta tiada pemeriksaan terhadap tali pengikat dan peralatan kerja. Pekerja juga tidak diberi latihan secukupnya, malah tiada penilaian penyelia yang memantau aktiviti berisiko tinggi di lokasi kejadian. Kes ini membuktikan bahawa keselamatan pekerjaan bukan tanggungjawab individu semata-mata, tetapi tanggungjawab bersama antara pekerja, penyelia dan majikan. Pihak pengurusan perlu memainkan peranan penting dalam menyediakan peralatan yang selamat, menjalankan latihan berkala dan memastikan OSI SOP keselamatan dipatuhi setiap masa. Saranan penambahbaikan pula bagi mengelakkan insiden serupa, beberapa langkah disyorkan antaranya memasang overhead protection dan safety net, menjalankan penilaian risiko high sebelum kerja bermula serta menyediakan latihan keselamatan berkala kepada semua pekerja. Selain itu, pekerja mesti dilengkapi PPE atau pelindungan diri seperti helmet, kasut dan sarung tangan keselamatan. Kes ini membuktikan bahawa kemalangan di tapak bina boleh dielakkan sekiranya langkah kawalan keselamatan dilaksanakan dengan betul dan konsisten. Beberapa aspek penting yang perlu diberi perhatian ialah perhatian keselamatan berkala seperti memastikan pekerja faham prosedur kerja selamat dan tahu cara menggunakan peralatan dengan betul. Penyeliaan berkesan dengan memastikan setiap kerja dijalankan mengikut SOP dan peraturan keselamatan. Budaya kerja selamat seperti galakkan sikap bertanggungjawab saling ingat mengingati dan laporkan bahaya tanpa takut ditegur. Pemeriksaan dan penyelenggaraan peralatan seperti elakkan kerusakan alat menyebabkan kemalangan Komunikasi dan kesedaran berterusan seperti majikan dan pekerja Mesti bekerjasama dalam mewujudkan persekitaran kerja selamat Kesimpulannya, keselamatan bukan tanggungjawab individu semata-mata Tetapi tanggungjawab bersama untuk memastikan tiada kehilangan nyawa Atau kecederaan di tempat kerja Ingat, setiap langkah selamat, setiap nyawa berharga Sekian perbentangan dari saya. Terima kasih atas perhatian anda.